Salam sejahtera dan salam sayang Sabah, bersama saya Dewiana Tinggolongon dalam Coffee Talk Sayang Sabah pada kali ini. Dan untuk Coffee Talk Sayang Sabah hari ini, kami akan membawa satu topik yang baik, yaitu sastra etnik. Dan untuk mengupas lebih lanjut mengenai sastra etnik ini, bersama saya pengurusi Kelab Penulis KDM, Kadazan Dusun Murut atau Momogunsia, yaitu Encik Henry Banting, yang turut ditemani oleh 4 orang rakannya yang siap berpakaian pakaian tradisi etnik. Baiklah Encik Henry, seperti yang saya katakan tadi, topik yang kita akan kupaskan hari ini ialah mengenai sastra etnik. Jadi boleh Encik Henry menerangkan lebih lanjut mengenai apa itu sastra etnik? Ya, terima kasih. Sastra etnik adalah karya-karya yang mutakhir ini yang ditulis dalam pelbagai genre seperti puisi, novel, cerpen, drama, dan yang seumpamanya. Tapi di peringkat kebangsaan kita melihat kalau apa yang dibuat yang digunakan di arus perdana di situ itu lebih menitik beratkan kepada kandungan watak-watak latar yang ada di tempat sepertinya di Kuala Lumpur begitu, ataupun di perkampungan dunia Melayu. Sekarang sastra etnik yang kita mau tampilkan di Sabah ialah tentang ciri-ciri citra etnik yang ada di Sabah. Di Sabah ada berbilang etnik, berpuluh-puluh etnik, masing-masing berbagai identitas. Dan sastra etnik ini sendiri adalah di dalamnya adalah watak etnik Sabah, latar etnik Sabah, cara berpikir Sabah, tradisinya Sabah, falsafah hidupnya Sabah, pandangan hidupnya etnik-etnik yang di Sabah. Ditulis dalam apa saja bahasa, baik ditulis dalam bahasa etnik itu sendiri, Kadazan Dusun Murut, Rungus, yang seumpamanya, atau juga ditulis dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggris. Itu semua kita terima sebagai satu sastra etnik. Jadi apa matlamat penulisan sastra etnik ini? Adakah dia sekadar untuk mendokumentasikan atau macam mana? Ya, yang pertama sekali sudah tentu dokumentasi. Tapi yang paling penting ada 2 perkara di situ, melestarikan, memelihara. Dan yang keduanya mengarus perdanakan. Melestarikan maksudnya kalau kita sekarang dihujani, dibanjiri oleh karya-karya yang langsung tidak menyentuh tentang etnik-etnik di Sabah. Sekarang kita mau menonjolkannya itu di dalam karya-karya. Ya, menonjolkan dalam karya-karya sebagai satu usaha untuk melestari, memelihara agar selalu tidak akan luput di telan zaman begitu. Dan yang kedua mengarus perdanakan. Di mana-mana ada perkampungan sastra, pertemuan sastra di peringkat kebangsaan di seluruh Malaysia, kita angkat itu sastra-sastra yang mengandungi nilai-nilai etnik di Sabah agar semua pembaca, halayak pembaca di Malaysia tahu. Ya, itu tujuan kita. Jadi seperti yang kita tahu kan, di Sabah ini banyak etnik. Kalau saya tidak silap lebih daripada 30 etnik di Sabah. Jadi adakah semua etnik ini ada dalam penulisan sastra etnik? Sudah tentu. Tapi bergantung kepada mana etnik yang ada bergabung dengan kami. Sebagai contoh sekarang kita ada seperti Kadazan Dusun di Penampang, seperti Setiausaha Agung kita, Katrina Tati, dia tulis juga dalam dialek Penampang. Saya sendiri dalam keturunan dari Tambunan, Ranau, saya tulis dalam dialek yang ada di situ. Saudara kita Raymond Majuma, keturunan dari Kudat, Rungus, dia tulis tentang Rungus. Dan yang lain-lain juga begitu. Jadi setekat ini kan, ada sudah berapa buku yang telah diterbitkan? Kita sedang dalam proses untuk menerbitkan buku yang pertama untuk Momogunsia. Momogunsia baru didaftarkan setahun yang lalu. Tapi atas usaha kami ini sebagai individu ataupun kapasiti kami sebagai ahli akademik, sudah banyaklah juga sastra etnik yang sudah diterbitkan melalui penerbitan yang lain. Sekiranya ia sudah diterbitkan, di mana boleh dapatkan buku ini? Ya, pertama kami sendiri akan jual dari tangan ke tangan, dan keduanya melalui bazar, yang ketiganya melalui promosi di pusat di kaunter-kaunter yang tertentu,
dan khususnya perayaan pesta Kaamatan di mana-mana tempat. Oke. Jadi kan Encik, kalau ada mereka yang di luar sana yang ingin berkongsi pengetahuan mengenai sastra etnik dengan persatuan Encik, macam mana mereka boleh berhubung dengan Encik? Ya, buat saja kami mengalu-alukannya, buat saja carian dalam Facebook, type saja Momogunsia, maka muncul mintalah add sebagai kawan dan kita boleh berinteraksi di sana. Jadi mungkin ada juga di luar sana individu di luar sana yang mempunyai pengetahuan berkenaan dengan sastra etnik. Bagaimana untuk mendekati mereka yang ada pengetahuan dan ingin berkongsi pengetahuan mereka itu? Ya, dalam pertemuan-pertemuan yang kita adakan, dalam perkampungan-perkampungan yang kita adakan, kita selalu mewar-warkan agar lebih ramai orang yang tahu. Di samping itu juga kita akan sampaikan pesanan melalui media sosial kepada orang-orang yang berkenaan, sama ada yang berada di jabatan-jabatan, di NGO-NGO, di institusi pengajian tinggi, atau yang seumpamanya. Tapi bila mereka tahu, sama ada mereka berminat, mereka boleh datang, tidak boleh datang, itu perkara yang lain. Jadi soalan terakhir sebelum saya beralih untuk menanyakan Encik, apa nasihat Encik untuk mereka yang berada di luar sana yang ingin untuk memelihara adat tradisi ini? Kami berharap kami sudah wujud satu kumpulan di sini yang memikirkan, yang mendokumentasikan, yang merakamkan tentang sastra etnik. Kita boleh bekerja sama dalam berbagai bidang, dan barangkali kalau ada di kalangan mereka yang berada di luar itu, yang ada aspirasi tertentu, sampaikan kepada kita, kita boleh laksanakan bersama-sama. Terima kasih Encik. Encik Raymond, sebentar tadi Encik Henry sudah menerangkan mengenai tentang sastra etnik dan dia juga telah menyebut tentang Momogunsia. Mungkin ramai di luar sana yang tidak tahu apa itu Momogunsia atau mungkin pertama kali mendengar apa itu Momogunsia. Jadi boleh Encik Raymond terangkan lebih lanjut mengenai Momogunsia? Ya, Momogunsia itu sebenarnya daripada ringkasan 3 perkataan Kadazan Dusun, yaitu Momogun, Menunurat, dan Malaysia. Jadi apabila kita ringkaskan, jadi Momogunsia, Momogunsia. Itu dalam bahasa Kadazan Dusun. Dalam bahasa Melayu, kita terjemahkan sebagai penulis KDM Malaysia. Begitu. Jadi apa latar belakang Momogunsia ini sebenarnya? Kami bermula dengan satu semangat sebenarnya di peringkat awal, kerana setiap dalam kalangan kami menghadiri program-program atau acara di peringkat kebangsaan, kita melihat etnik yang lain ada persatuan. Misalnya India ada persatuan, China ada persatuan, etnik yang lain ada etnik di Sarawak pun ada persatuan. Tapi kita di Sabah tidak ada yang tidak ada persatuan khusus berkenaan dengan etnik. Jadi dan penulisan. Sebab itu kami berbincang secara tidak rasmi dan berniat untuk menubuhkan ini secara perlahan-lahan, dan kemudian akhirnya pada tahun lepas kita duduk satu meja untuk berbincang secara bersungguh-sungguh bagaimana untuk menubuhkan satu persatuan berkaitan dengan Kadazan Dusun Murut KDM, dan akhirnya daripada usaha itu dapat didaftarkan persatuan ini sejak tahun lalu. Jadi setakat ini Encik, berapa dia punya penyertaan ahli untuk persatuan ini? Setakat ini kami ada 22 orang ahli. Sebab kita baru bermula, dan banyak rakan kita di luar sana yang berminat, tetapi belum ada ruang untuk bersama-sama dengan kita secara sepenuhnya. Tapi mereka mengikuti apa yang sedang kita lakukan, dan kami percaya mereka sedang menunggu masa untuk bersama-sama dengan kita di dalam Momogunsia. Okey. Jadi sekiranya mereka berminat tu, adakah mereka ada peluang untuk memasuki atau menyertai persatuan ini? Sudah tentu, sebab kami sangat alu-alukannya.
Karena penyertaan yang banyak bermaksud usaha untuk menghidupkan persatuan ini, untuk mendokumentasi, untuk melestari, segalanya itu dapat dilakukan dengan lebih baik, lebih berkesan dan lebih berterusan. Oh, okey. Terima kasih, Encik. Baiklah, Puan Roslia. Apakah peranan Memugunsia dalam membantu memperkasakan bahasa Kadazan Dusun dalam sekolah dan peringkat IPT? Terima kasih. Memugunsia ini memainkan peranan yang sangat penting untuk membantu pengajaran dan pembelajaran bukan saja di sekolah tetapi di peringkat universiti, karena ahli Memugunsia ini begitu aktif untuk membuat penyelidikan dan seterusnya mendokumentasikan penyelidikan itu dalam bentuk buku dan juga kertas kerja sebagai bahan rujukan pelajar-pelajar. Selain daripada itu, Memugunsia juga menghasilkan bahan-bahan bacaan dalam bentuk novel, cerpen dan juga puisi daripada pelbagai etnik untuk kegunaan pelajar-pelajar kita. Dan seterusnya, dengan hadirnya ahli-ahli pelbagai etnik dalam Kelab Memugunsia ini, kita dapat merealisasikan dasar pengajaran pembelajaran bahasa Kadazan Dusun yang menggunakan dialek Bunduk dan Liwan dan diperkayakan oleh etnik-etnik lain dalam rumpun tersebut, kerana ahli-ahli dalam Memugunsia ini terdiri daripada pelbagai etnik dalam rumpun tersebut. Jadi bahan-bahan yang dihasilkan itu tentulah daripada pelbagai etnik tersebut juga. Okey, terima kasih Puan. Seterusnya pula untuk Puan Katarina, bagaimana untuk mengantarabangsakan sastra etnik ini? Terima kasih. Bagi pihak kami Memugunsia, cara kami mempertengahkan budaya etnik ini dengan mengikuti perkampungan dan lawatan seperti yang berlaku sekarang. Kami pergi ke Indonesia, Manila. Di sana kami bawa budaya sastra etnik Sabah, dan baru-baru ini juga saya ke Pesta Buku Frankfurt, Germany. Di sana juga walaupun tidak secara langsung saya membawa hal itu, tetapi dalam perkongsian dengan beberapa publisher penulis di sana saya menerangkan apa itu etnik kita begitu, dan apa yang saya lihat berlaku di sana, cara mereka membawa etnik itu ke arah antarabangsa adalah dengan selain daripada karya penulisan adalah dengan persembahan tradisi kita, tarian, masakan juga, dan busana begitu. Nah, itu cara kita mempertengahkanlah kita punya sastra etnik ke tahap antarabangsa dan mungkin taraf dunia lah. Tapi buat masa ini kami sudah membawa, kalau pada kebangsaan sehingga Kuala Lumpur kami sudah bawa dengan membawa lagu-lagu puisi etnik begitu, memang sudah beberapa kali ikut dalam persembahan lagu-lagu puisi etnik dan busana. Okey, terima kasih Puan. Dan untuk soalan terakhir untuk Puan Sophie Clara. Seperti yang saya dimaklumkan, Puan sedang giat membuat untuk sebuah novel, betul? Betul. Jadi apakah unsur etnik yang Puan serapkan dalam novel tersebut? Dalam novel saya itu yang pertama, saya baru bermula yang untuk novel, saya ketengahkan suku etnik Bisaya. Dan dalam penulisan saya itu saya isi tentang tradisi makan yang biasa orang kalau di seluruh Sabah itu kenal juga tentang sagu. Ya, saya perlihatkan itu suku kaum Bisaya itu lebih pada makanan tu sagu. Setiap hari saya tengok dalam kaum itu dia lebih makan tu sagu saja. Jadi saya macam ketengahkan dalam novel saya tentang sagu itu sajalah, sagu. Yang lain-lain tu macam kulintangan apa cuma dalam sebutan-sebutan tapi tidak begitu dalam dia punya budaya tu, saya tidak begitu menampakkan. Cuma yang saya nampakkan tu adalah sagu tu saja.
berunsurkan makanan etnik. Menunsurkan makanan etnik. Oke, terima kasih Puan. Demikianlah Coffee Talk Sayang Sabah pada kali ini. Semoga penonton yang berada di luar sana boleh mendapatkan sedikit informasi daripada Coffee Talk mengenai Momo Gunsia. Sekian Coffee Talk Sayang Sabah.